Okay, untuk video kali ni kita akan try install view dekat projek kita. Ini kita try retrieve satu data macam hello world dari page view ke page blade. Okay, kiranya blade ni kita panggil view lah. So sekarang kita kena install dulu view. Cara nak install, make sure first korang install Node.js. Pergi je kat website Node.js to install, then install ni dia punya simbol. Pada siap install, korang boleh run npm install. Tu run ni. Lepas tu ini dia lagi aku tunjuk. Ok, sekarang kita nombor 2 sebab aku dah install Node.js. So aku pergi kat projek. Contoh ni projek kita. Kita pakai cmd, type cd, copy, npm, udah, npm install. Lambat sikit. Dah siap install npm. So kalau korang check kat sini dah ada node module. So node tu dah integrate lah. So kita tambah sikit untuk kegunaan view nanti. Paste, enter. Ok, settle. Then last kita run. So ini kalau korang tak jumpa, korang boleh pergi website Laravel, dia ada sediakan. Oh, error. Install Laravel Elixir. Tu dah. Run balik. Error lagi. Sekali lagi. Ok, dah settle. Ok, lepas tu korang boleh check apa yang dah install tadi. Sekarang macam kita dah install view resources, Elixir, mix ni dah ada lah. So ni lah version view kita. So maksudnya yang kita run tadi dah berjaya. And then sekarang kita try copy ni. Ini korang boleh copy salin je. Pergi dekat resources, length, tak ada length ni, kau cari JS. Ok, kat sini ini page ni macam route lah, macam web lah. Ok, save. So maksudnya kita dah berjaya, maksudnya dah boleh pakai lah. Dan sekarang kita boleh run npm run watch. Kita guna konsol kita ya, npm run watch. Tengok apa jadi. Ok, berjaya. Bila dah siap install, aku nak bagi tahu pasal page-page yang kita akan pakai. App ni macam web route macam ni lah. Kita link kan, web ni macam orang tengah kan. App ni pun sama. App ni orang tengah antara blade dengan page dengan file.view. File.view dalam ni, kalau kau pasal ini require component. Example komponen ni ada dalam folder komponen. So page ni yang kita akan panggil dalam blade melalui app. Dekat blade kita akan panggil nama ni supaya dapat display.